السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد شكرا باربورسي sahabat saya Ustaz Luqman Dr. Ami boleh di situ Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum Adha min, min qurra Dia daripada Pensyarah yang mahir dalam Kiraat Dr. Baik, hadirin hadiran Mu'minin dan mu'minan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Kada pada malam ini Kita diberikan kesihatan dan rezeki untuk kita melaksanakan qiyam Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis yang tuan-tuan biasa dengar. Man sama Ramadana imana wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sesiapa yang berpuasa di bulan Ramadan kerana keimanan dia kerana kepada Allah dan kerana mengharapkan pahala daripada Allah, maka diampunkan dosanya dia yang telah lalu. Dalam hadis yang lain diwayat al-Imam al-Bukhari juga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sesiapa yang menghidupkan malam Ramadan kerana keimanan dia kepada Allah dan kerana dia mengharapkan pahala daripada Allah azza wa jalla maka diampunkan dosanya yang telah lalu dalam riwayat yang sama dalam riwayat yang lain tetapi dalam kitab yang sama juga Al Imam Al Bukhari meriwayatkan man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufr lahu ma taqaddama min dambi sesiapa yang menghidupkan malam al qadar kerana keimanan dia kepada Allah dan kerana dia mengharapkan pahala daripada Allah azza wa jalla maka akan diampunkan dosanya yang telah lalu. Kita telah melalui bulan puasa ini, kita telah masuk kepada juzuk yang ketiga. Kita telah masuk pada minggu ataupun kita kata hari-hari terakhir daripada bulan Ramadhan. Kita telah melalui mansa Ramadhan dan berbaki tak banyak lagi manqam Ramadan kita dah buat dah daripada awal dulu dan insya-Allah kita doa supaya Allah berikan kita kesihatan untuk kita istiqamah sampai ke akhirnya tetapi bila kita masuk juzuk yang ketiga daripada Ramadan ini Nabi sallallahu alaihi wasallam kata sesiapa yang menghidupkan malam al-Qadar Malam al-Qadar itu bila? Dalam riwayat al-Imam bukhari Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari pernah Diberitahu berkenaan dengan bila yang akan berlakunya malam Al-Qadar itu. Tiba-tiba Allah Ta'ala cabut balik. Allah Ta'ala angkat pengetahuan itu sehingga Nabi SAW dilupakan. Tetapi Nabi SAW tetap memberikan isyarat. Tetap memberikan waktu yang yang kita kata kita mampu untuk bersungguh. Sebagai manusia biasa yang banyak kelemahan ini. النبي صلى الله عليه وسلم كتبه التمسوا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان ساري له ملم ألقدر إتو. أتقول تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان قد اسكولوا ما لم تتأخر بولاد رمضان لماذا نقول نقول شاري ما لم ألقدر منه يمضي اسكوا القدر؟ Kerana pada malam ini yang Allah Ta'ala jadikan sebelum saya nak masuk yang tu saya nak cerita sikit Tuan -tuan, Allah Azza wa Jalla merupakan pencipta bagi segala-galanya apa yang ada di kalangan makhluk ni Allah lah penciptanya Allah itu pencipta bagi setiap sesuatu bila Allah Ta'ala cipta setiap, setiap sesuatu Manusia Allah Ta'ala cipta Haiwan Allah Ta'ala cipta Benda-benda yang tidak ada ruh Allah Ta'ala cipta Termasuk juga masa dan lokasi Allah Ta'ala cipta Masa dan tempat itu pun Allah cipta Dan hikmatullah Kebijaksanaan Allah Dia menetapkan Pada waktu yang tertentu Dan ada kalanya pada lokasi yang tertentu Ibadat padanya lebih banyak pahala daripada waktu yang lain. Ibadat padanya lebih banyak pahala daripada lokasi yang lain. Umpamanya, salat di masjidil haram lebih baik daripada salat di masjid ini. Walaupun masjid ini ada pahala. Salat di masjid Nabawi lebih baik daripada salat di masjid Alwi. Salat di masjid untuk salat fardu lebih baik daripada salat di rumah kebijaksanaan Allah Ta'ala menetapkan bukan hanya lokasi yang menjadi penentu kepada gandaan pahala tetapi ada waktunya Allah Ta'ala jadikan waktu-waktu tertentu ibadat menjadi lebih baik daripada yang lain walaupun mungkin ibadat itu sama tetapi waktu memberikan waktu memberikan kelebihan yang berganda Salat di awal waktu lebih baik daripada salat di ujung waktu. Salat-salat yang sama. Tapi waktu memberikan perbezaan. Allah Azza wa Jalla menjadikan waktu-waktu tertentu ini lebih baik ibadat padanya berbanding waktu yang lain. Allah Ta'ala jadikan salat tempat untuk ataupun waktu untuk kita berdoa. Afdal berdoa. Sebab itu kita disuruh doa dalam salat. Dalam sujud sebelum memberi salam. Dalam sujud Nabi kata pula dalam sahih Muslim, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid fa ad-du'a. Manusia ni paling dekat dengan Tuhan waktu dia sujud, banyakkan doa. Sebelum memberi salam, kita baca doa Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita berdoa minta perlindungan kepada Allah daripada empat perkara. Daripada fitnah dajjal, daripada fitnah api neraka, daripada fitnah azab kubur, daripada fitnah hidup dan mati. Kemudian Nabi kata faliyatakhayyar minad du'a'i a'jabahu Pilihlah doa-doa yang dia suka lepas tu nak doa apa pun doa kerana tempat tu tempat mustajab doa. Dalam riwayat yang lain juga Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawasanya sepertiga akhir malam itu tempat mustajab doa. Dan waktu malam tempat mustajab doa. Antaranya sepertiga akhir malam. Hari Jumaat Nabi suruh kita banyak berdoa, banyak berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana selawat itu berdoa. doa. Kita berdoa kepada Allah untuk berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuan-tuan dan puan rahmati Allah sekalian. Bulan puasa ini pun ialah waktu yang diberkati. Sebab itu dalam hadis dalam Musnad Ahmad Nabi sallallahu alaihi wasallam menetapkan ja'akum syahrul ramadan wa huwa syahrul mubarak telah datang kepada kamu bulan Ramadhan. Dia adalah satu bulan yang diberkati. Tufattahu fihi abwaabul jannah wa tughallaqu fihi abwaabul jahim. Bulan yang diberkati yang pada bulan ini Allah Taala buka pintu-pintu syurga. Pada bulan ini Allah Taala tutup pintu-pintu neraka. Tapi Allah Taala ini Maha Pemurah. Allah Ta'ala ini Rahman dan Rahim Kita baca tadi hadis Nabi kata apa? Siapa puasa? Siapa menghidupkan malam Ramadan? Siapa menghidupkan malam Al-Qadar? Kerana keimanan dia Dan kerana dia mengharapkan pahala Bukan hanya Tuhan bagi pahala kat dia Tetapi dalam masa yang sama Dengan ibadah yang sama Tuhan mencuci dosa-dosa dia Allahu Akbar ini satu ganjaran yang sangat besar. Oleh kerana itulah Jibril pernah menyebutkan di dalam hadis yang tuan-tuan biasa dengar hadis ni. Ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke atas mimbar. Satu anak tangga Nabi sebut amin. Faraqa daraja amin. Faraqa daraja amin. Tiga anak tangga Nabi sebut amin, amin, amin. Masuk amin ni ya Allah mustajabkan doa. Bila Nabi duduk atas mimbar para sahabat tanya, Ya Rasulullah, amin dua apa dia? Maka Nabi SAW wasallam kata apa? Atani Jibril fa qala raghiman 'abdin adraka Ramadan fansal minhu falam yughfar lahu fa Fakul amin fa qultu amin. Maka apa Nabi SAW mengatakan tadi Jibril datang ke aku, dia beritahu, kata siapa yang siapa yang ada diberikan oleh Allah Taala peluang untuk hidup dalam bulan Ramadhan. tapi bila Ramadhan pergi dia tak dapat keampunan. Maka dia ni orang yang malam. Kau sebut amin, wahai Muhammad. Wa Maka Nabi SAW kata, aku pun sebut, Ya Allah, mustajabkanlah doa ini. Hikmah Allah. Allah itu rahim. Allah itu rahman. Allah memberikan ganjaran pahala. Allah juga menyuci dosa. Dalam lokasi dan waktu itu, bila Allah Ta'ala jadikan waktu itu, waktu yang mustajab, waktu yang berkat kebiasaannya di hujung waktu itu lebih berkat daripada yang awalnya. Tadi saya sebut waktu malam kan dalam riwayat disebut ayu doa asma mana satu doa yang paling didengari? Nabi kata apa? Fi jau fi lain pada waktu malam. Tapi dalam riwayat yang lain Nabi saw sebut tentang Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Dia Rabbuna tabaraka wa ta'ala fi tsulutsil akhir min al-lail Allah Ta'ala turun sepertiga Allah Ta'ala turun ke langit dunia sepertiga akhir malam tapi tuan-tuan jangan duk bayang sebab ada yang angkat dah mata itu. macam mana Tuhan turun jangan dok bayang Tuhan turun macam mana kerana kita tak pernah tengok Tuhan tabaraka wa ta'ala Allah Ta'ala sedikit pun tidak bersifat dengan sifat makhluk itu yang nabi sebut itu yang kita imani tetapi kita tidak dia Sepertiga akhir malam itu Lebih dahsyat Kelebihannya berbanding yang awal Kebiasaannya Hari Jumaat Hari Jumaat hari yang ada kebaikan Hari di mana orang, -orang Islam Terutama laki yang mukallaf Yang tidak ada uzur Yang bukan musafir Wajib untuk salat Jumaat إذا نودي لصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله كان الله تعالى سوره بني دعاء خطبة هذي جمعة ada satu waktu yang Nabi kata kalau orang Muslim berdoa pada dia akan dimustajabkan bila waktu itu ha. Haji kata petang lepas lepas Hazar. kenapa lepas azar kerana asa ialah penghujung bagi hari sebelum masuk malam malam dah masuk hari lain kerana Islam ni malam masuk dulu sebab kita kan pakai bulan jadi malam masuk dulu tadi saya sebut tentang salat salat tempat mustajab doa kan Nabi sebut dua tempat untuk kita berdoa Waktu sujud dan waktu sebelum memberi salam. Dua-dua tu hujung. Sebelum beri salam memang hujung solat. Doa pada dia. Mustajab. Dalam sujud, hujung rakaat. Hujung rakaat adalah sujud. Banyakkan doa di hujung. Sama juga macam bulan Ramadhan ini. Bulan ini Nabi sebut bulan yang diberkati. ولكن يجب ان يكون هذا المسؤول هو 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 ان يكون هذا المسؤول ان يكون هذا ان يكون هذا ان يكون ان Bila masuknya sepuluh yang terakhir, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan menghidupkan malam. Nabi akan ketatkan kainnya. Ketatkan kainnya ada dua tafsiran lah. Ada kata, ketat kain ni maksudnya bersungguh lah. macam orang nak pergi bersilap lah, dia ketatkan kainnya. Tapi tafsiran ini tafsiran yang agak lemah, tafsiran yang kuat. Ketatkan kain ini maksudnya tidak buang masa dengan melayan isteri pada waktu malam hidupkan dengan ibadah wa ayqadha ahlahu dan nabi SAW membangkitkan keluarganya nabi bangkitkan keluarga kerana kita berada di hujung tuan-tuan dan puan rahmati Allah sekalian mesti kata setengah jam jadi ada masa lagi <tuh> بلد السبوت كانت القدر اقو استميمويه الله تعالى ركب كان القران انا انزلناه في ليلة القدر وما ادرا كما ليلة القدر ليلة القدر خير من الف شهر تنزل الملائكه والروح الله سبحانه وتعالى قال kami menurunkannya pada malam Al-Qadar. Kami turunkannya pada Lailatul Qadar. Surah Al-Qadar berada selepas daripada Surah Al-Alaq. Betul? Siapa tengok Musa? Tengok Musa. Dalam suratul Al Al-Alaq, Allah Ta'ala kata, Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Kemudian dalam surah ini seolah-olah nak beri gambaran. Tuhan suruh baca. Baca apa? Baca Quran yang Allah Ta'ala turunkan. Tak apa, tak apa. Majlis Nabi pun ada budak-budak. Biar. Biar mereka biasa dengar ya. Kami turunkannya pada malam Al-Qadar. Allah Ta'ala dalam ayat ni, Allah Ta'ala kata apa? Kami. Mungkin orang yang tak belajar bahasa Arab, dia kata, kenapa kami? Tuhan tu satu je. Arab ni orang jenuh. Bila penggunaan untuk membesarkan diri, dia akan guna perkataan kami. Tapi sebenarnya dalam budaya kita pun ada juga. Raja dia guna betul kan? Ha, macam tu lah. Tapi sebenarnya menteri-menteri pun kadang-kadang guna juga. Dia tak guna kita. Dia kata kita. Kita akan tengok benda ni. je lah saya. Tapi nak tengok aku bukan orang biasa. Aku menteri. Kita lah. Saya dan kementerian belakang ni. Ha, <tuh> itu. itu nak bagi kita faham lah. Tapi Allah Ta'ala lebih agung dan lebih besar daripada hanya sekadar menteri. Kan? Jadi, Allah Ta'ala kata, Kami, zat yang agung, Zat yang maha besar menurunkan al-Quran pada malam al-Qadar. Tuan-tuan, apa saja yang berkaitan dengan Quran ini menjadi mulia. Allah Subhanahu wa taala pilih malaikat Jibril untuk bawa Quran, maka Jibril menjadi malaikat yang paling mulia daripada malaikat yang ada. Allah Taala pilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi yang menerima Al-Quran untuk disampaikan kepada umatnya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi yang paling mulia berbanding para anbiya. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita umat yang menerima Al-Quran, maka kita umat yang terbaik berbanding umat-umat yang sebelumnya. Allah Azza wa Jalla Menjadikan bulan ini sebagai bulan diturunkan Quran Maka bulan ini menjadi bulan yang paling mulia berbanding bulan-bulan yang lain Dan Allah Ta'ala pilih malam itu sebagai malam diturunkan Quran Maka malam itu menjadi lebih baik daripada semua Allah Ta'ala kata apa? Kami turunkan Al-Quran itu pada malam Al-Qadar وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ Kamu tahu tak apa betul malam Al-Qadar? Tuhan tanya itu bukan Tuhan tak tahu Memang Tuhan nak bagi tahu pun tapi saja Tuhan nak akhzul intibah. Allah Taala nak tarik perhatian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menerima surah ni. Kamu tahu tak apa itu malam al-qadar? Biasanya kalau kita pun dapat soalan tu, kamu tahu tak? Kita dah mula pasang telinga. Tak tahu. Kita pun dah mula. Bagi tahu lah. Lailatul Qadr khairun min alf syahr. Malam al-qadar itu lebih baik daripada seribu bulan. Jadi macam mana nak dapat malam al-Qadar ni? Macam mana nak dapat malam al-Qadar ni? Adakah syarat kita kena tahu dulu baru kita nak ibadat? Tak syarat. Tak syarat. Sebab itu para ulama apabila mereka menilai riwayat-riwayat berkaitan dengan tanda-tanda malam al-Qadar Riwayat-riwayat ini kebanyakannya tidak sahih, kecuali ada satu aja riwayat yang sahih. Dua lah dua. Satu, esok pagi bila dia ter, bila matahari terbit aja, dia terbit dalam keadaan pucat, tak menyengat. Oh, jadi kalau dah nak tunggu sampai esok pagi dah terlepas lah kejap-kejap aku bukan tak buat semayang aku nak tunggu malam ni betul-betul ke malam Al-Qadar ataupun tidak nak kena tunggu sampai pagi esok habis sebab dalam Quran kata apa salamun hiya hatta matla'il fajar sejahtera malam tu sehingga terbit fajar terbit fajar habis lah bukan kata terbit matahari fajar terbit habis dah malam tu kita nak tunggu matahari naik dulu. Itu tanda yang paling sahih sekali. Tapi itu bukan tanda malam al-Qadar pun dah lepas. Ada satu lagi tanda. Malam al-Qadar. Seperti mana yang disebutkan di dalam hadis yang sahih. Para sahabat kata ketika mana kami bertemu malam al-Qadar ini, kami tengok bulan, bulan macam mangkuk. Bentuk dia macam mangkuk. Ah tu tanda dia. Jadi tuan-tuan tengok hari ni, bulan macam mangkuk lah. Ha? Memanglah bulan macam mangkuk dah hujung-hujung bulan. Jadi tak payah tengok bulan lah. Teruskan mencari dengan ibadah. Tak perlu cari tanda-tanda tu. Sebab kadang-kadang kita disibukkan nak pergi cari tanda. Sebab saya pernah jumpa dengan seorang makcik. Dia kata, Ustaz, saya ni pernah jumpa Lelatul Qadar ni. Macam mana makcik? Makcik bangun pagi-pagi nak semayak, eh, nak apa, nak, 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 masak sahur. Makcik buka tempayan, tengok-tengok air beku. Biasa dengar? Air jadi beku. Jadi bila air beku, makcik buat apa? Makcik ambil air itu masak nasi. Lepas tu tidur balik lah. lah. Dat, kalau dah tahu malam tu malam itu kada, pergilah bayang sikit. <guluh> kita nak sibuk nak pergi cari tanda. Tak payah. Malam tu tak disuruh pun cari tanda. Malam tu disuruh kita menghidupkannya dengan ibadah. Ibadah apa nak buat? Tadi kan Nabi sebut man qama lailatul qadar hidupkan malam al-qadar itu dengan ibadah. Syekh bin Usaimin dia kata tidak ada yang lebih bagus melainkan perform apa yang Nabi buat. Bila Nabi kata qama lailatul qadar. Dalam hadis Aisyah Aisyah kata ahya lail. Nabi menghidupkan malam dengan apa? Dengan Qiyamul Ramadan dengan salat. Itu tidak ada khilaf. Dengan salat. Tapi dalam kitab Malhab Al-Imam Syafi'i Rahimahullah, ada juga disebutkan tentang diluaskan ibadat ni bukan hanya sekadar salat apa saja ibadat yang dilakukan pada malam itu mempunyai fadilat yang besar kerana ayat Quran sebut Lailatul Qadri khairum min alf lebih baik pada seribu bulan maka buat apa saja ketaatan seolah-olah kita beribadat lebih daripada seribu bulan di sana ada al-imam nawawi rahimahullah Al-Imam Nawawi rahimahullah dalam kitab dia Al-Majmu' ah, dia menukilkan pandangan Sorry bukan Imam Nawawi Al-Imam al imam al iraqi dia menukilkan pandangan Al-Imam Syafi'i rahimahullah Al-Imam Syafi'i mengatakan begitu orang kata apa begitu rahmatnya Allah Azza wa Jalla kepada kita ni sehingga Imam Syafi'i kata sesiapa pada malam Al-Qadar سياقو قد ليلة القدر دي صلاة العشاء برجماعة كم مدين يصلا سوبه أخذ بحظه من ليلة القدر من صلى العشاء في جماعة من صلى العشاء والصبح في جماعة أخذ بحظه من ليلة القدر المهم شافي ايش يقول صلاة العشاء dia telah dapat sebahagian daripada Lailatul Qadar itu. Sebab apa? Sebab di sana ada hadis yang sahih Nabi SAW sebut man sallal isha fi jamaah wa subuh fi jamaah man sallal isha aw uh, man sallal isha aw uh, subuh fi fi jamaah fakannama ahya al-lail kullah Sesiapa yang salat isyak berjemaah dengan subuh berjemaah, seolah-olah dia telah menghidupkan malam sepenuhnya. Jadi kalau orang tu dia solat insya' berjemaah, dia solat subuh berjemaah. Dia dah macam menghidupkan malam. Imam Syafi'i kata, kalau kebetulan malam tu malam Al-Qadar, dia tak buat apa pun malam tu melainkan solat fardu. Ada bahagiannya. Di sana ada juga nukilan daripada Sa'id Ibn Al-Musayyib, seorang tabi'in. Mengatakan, Man sallal isya' fi jama'ah. Siapa salat isya' aja berjemaah. Mungkin subuh tak sempat nak berjemaah. Isyak je berjemaah pun dapat kerana dalam hadis kata siapa solat isyak berjemaah faka'anna ma ahya nisfal lain seolah-olah dia telah menghidupkan separuh malam punyalah rahmat Allah subhanahu wa ta'ala jadi sebab itu bila orang kata 10 malam yang terakhir dia syak tapi taklah sama orang yang menghidupkannya dengan penuh pada waktu malam dengan orang yang hanya solat fardu tak samalah tak sama tapi nak bagi tahu kelebihan yang Allah Taala berikan pada bulan ini betul-betul seperti mana yang digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi dibuka pintu syurga ditutup pintu neraka itulah simboliknya ada yang kata betul-betul dibuka sebagai satu isyarat yang jelas Allah Azza wa Jalla memang nak mengampunkan sebab itu disebut dalam hadis yang lain dia kata walillahi mutaqa minan nar. Allah Taala ni ada hamba-hamba yang dibebaskan daripada neraka wa zalika fi kulli lailah. Yang mana itu berlaku pada setiap malam. Ha, walaupun ada riwayat yang kata apa Ramadhan awaluhu rahmah wa ausatuhu maghfirah wa akhiruhu itqum minan nar kan. Tapi riwayat itu daif ha, riwayat itu tak sahih. Riwayat itu mungkar kerana ia bercanggah dengan riwayat yang saya baca tadi wa dhalika fi kulli laila kerana pembebasan daripada api neraka itu bukan hanya berlaku pada juzuk yang terakhir daripada Ramadan pada setiap malam berlaku pembebasan daripada api neraka Ramadan keseluruhannya adalah rahmah Ramadan keseluruhannya pengampunan Ramadan keseluruhannya adalah pembebasan daripada api neraka Jadi tuan-tuan para ulama berbahas dia kata bila yang paling ber, yang paling orang kata apa paling paling kemungkinan untuk berlaku. Ada yang kata 27 Ramadan. Ada yang kata kalau Imam Syafi'i dia kata 21. Ni malam apa? Ha? Ni mal ni malam 21 kan? Ha. Kalau ikut Imam Syafi'i malam ni ya, paling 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 hampir untuk berlaku. Paling hampir untuk berlaku malam ni ya. Jadi kita doalah mudah-mudahan Allah Taala berikan kita kesihatan. Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita kesungguhan yang tak padam sehingga kita istiqamah sampailah ke akhir Ramadan. Paling tidak pun kita dapat qiyam bersama dengan imam sehingga ke akhirnya. Salat subuh berjemaah, salat isyak berjemaah, kemudian qiyam bersama dengan imam sehingga selesai. Mudah-mudahan Allah Taala berikan kita pahala menghidupkan separuh ah sepanjang malam. Kemudian kalau kita larat, bangunlah di hujung sebelum sahur untuk kita qiyam dan kita berdoa dan Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya Nabi dalam hadis riwayat Tirmizi dia kata ya Rasulullah ara'aita law alimtu ayya lailatin lailatul qadar fama aqulu fiha ya Rasulullah kalau aku tahu satu malam tu malam al qadar aku nak sebut apa Nabi kata Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni banyakkan baca doa ini ya Allah sesungguhnya engkau itu pengampun Tuhibul afwa, engkau suka kepada pengampunan, maka ampunkanlah diriku. Itu sajalah daripada saya. Masa pun dah cukup. Saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata. Terima kasih atas jemputan. Terima kasih kerana sudi dengar. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.